Dia Malik. Ha? Dia raja pada ketika itu. Tapi Allah nak gambarkan bagaimana apa nama ni formality. Bagaimana officialnya pentadbiran Allah Ta'ala ni. Ada malaikat dia. Ada jurubicara dia. Ada hakimnya. Kan? Ada pendakwanya dan sebagainya. Tapi masa tu bukan macam duk atas dunia. Kan? Atas dunia ni boleh lah. Hmm. Orang tiba kita, tiba kita, kita ada kuasa, kita boleh hold on kan dia punya isu tadi ni senyap lepas tu senyap-senyap habis gitu je lah kan boleh tu dunia pada masa punya mahkamah nanti kita tak tahu lah macam mana keadaan dia kan ha, tapi dia akan diadili dengan seadil adilnya atas dunia ni boleh lah kan tengok apa ketua menua pandan terlibat dengan penyalahgunaan kuasa menyeleweng rasuah MPAJ 977 ribu Ha, disebutkan di mahkamah Ampang Jaya tu sebut kes tadi ni rebah dia kena penjara 8 tahun tu pun betul tak betul penjara kita tak tahu nama penjara tapi tak tahu ataupun penjara tapi dalam tu memang VVIP punya penjara lah. dia kita masuklah sah. Nak abang kata kita ni adil kerajaan kita ni. baik tajuk ke 63 terbongkar kerja curang para rahib. Para rahib ni pendeta-pendeta Yahudi kan lepas ni yang duk jadi tok tok gurulah ulama-ulama okay. uh, lepas kan ulama-ulama dia ni ulama-ulama uh, jahat ni kalau ulama baik dia tak nak gerahib dia nama ahlul kitab ahli kitab yang memang nak memperjuangkan kebenaran kitab yang asli betul ahli kitab ni kalau ada kita boleh halal kita makan sembahan dia makan sembahan dia makan sembelihan dia halal boleh makan kalau dia ada lah ahli kitab yang sebenar tapi lah tak ada ada menyeleweng belaka dah ada lagi kitab tu semua mati Kena bunuh mati Mati macam biasa Mati kena bunuh dan sebagainya ya, kan? ha, Tak betul ya? Ha, ada ni semua tak betul Auta semua Kong kali kong Tong kali tong semua ni Baik Jadi Terbongkar kerja curang Para rahib Di mana? Di padang masyarakat nanti lah Okay. Ha, ha, di pada masa nanti terbongkar semua atas dunia ni mungkin tak mungkin boleh terlepas eh. ha, macam macam kita bincang bulan lepas lah tentang bagaimana Ha, pembongkaran ha, cerita tentang kaum Nabi Nuh berbohong di akhirat nanti bohong pun nak lari ke mana dunia ni bolehlah bohong bolehlah kata itu ini dan sebagainya tapi pada masyarakat tak boleh satu demi satu para Nabi dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk ditanya adakah mereka telah menerima kitab ataupun wahyu yang disampaikan oleh Jibril sehingga sampai kepada giliran Nabi Musa alaihi salam bin Imran pula dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjawab beberapa soalan. Ha, ini Musa pun tak terlepas. Nabi lain pun semua kena panggil. Sebab tu bila kita di Padang Masya nanti ada hadis yang panjang untuk cerita tentang keadaan kita di Padang Masya. Pergi jumpa Nabi ni, jumpa Nabi tu, jumpa Nabi ni. Semua desperate. Tertekan semua. Kan? Pergi jumpa Nabi Musa. Musa kata aku tak boleh tolong. Nak tolong macam mana aku sendiri dengan Allah ni ketak. Berasa. Bersalah. Malu depan Allah Ta'ala ni pun. Nabi Musa kata. Kan? Okay. Nabi Nuh pun sama juga. Nabi Adam pun sama. Nabi In, Nabi, Nabi Nuh, Nabi Hud. Semua sama. Jawab benda yang sama. Malu di hadapan Allah. Tak boleh. Dia pun ada kesalahan-kesalahan masing-masing yang tidak disengajakan. Tapi rasa malu. Nabi Ibrahim kata, aku bohong tiga kali. Nabi Musa kata, aku penampak seorang puak, bani, puak kibti bangsa Fir'aun Mati. Sekali penampak. Mati. Keo okay, oh. Rebah berleping. Mampu kerah. Ha, jadi macam-macam jadi semuanya tak boleh kita tak boleh nak apa nama ni, semuanya akan dipanggil. Jadi Nabi-nabi tak boleh Nabi-nabi semua dia tak bagi nak tolong nak recommend, nak recommend nama kita tu tak boleh ni. Pergi jumpa lari pergi jumpa Musa, lari pergi jumpa Harun, pergi jumpa semua nabi. Tak boleh. Kan? Okay. Ha hadis sahih, cerita panjang. Jadi Nabi-nabi nak jumpa Nabi Nabi, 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 nabi buku ketak, tuan ketak ta nak jawab dengan Allah Taala ni bukan senang. Allah bukan suara macam kita, bukan macam kita. Macam mana Allah ni kita pun tak tahu lah macam mana dia dia ni wajah dia muka dia macam mana kita laisa kamithlihi shay. Tak boleh bayang. Tak boleh kita nak bayang macam hakim kita, nak bayang macam yang peguam kita, nak bayang tak boleh. Laisa kamithlihi tak sama, tak sama sikit pun tahu gambaran. Yang penting, keimanan kita. Allah Rabbul Jalil, Allah Malik, Allah segala-galanya. Begitu. Baik. Ketika Nabi Musa datang menghadap Allah Ta'ala, keadaannya laksana selai daun kering di tiup angin yang kencang. Kelihatan terumbang ambing. Itu dia. Wah, tu dia. Itu gambaran Nabi sebut tu. Cerita Nabi Musa pergi. Macam, kita lagu mana lah tuan-tuan. Itu -tuan. Nabi-Nabi. Tu hak kerja buat kerja untuk Islam sabar atas ujian mereka kita mana ada sabar mana ada ujian sangat tuan-tuan kita kan ada ujian apa sangat kita tuan-tuan ujian mana kan? ujian hidup kecil-kecil rugi dalam perniagaan jatuh dalam perniagaan anak mati bini mati kan kereta hilang kereta orang toreh kan itu ujian ujian macam Nabi luk, luk Allah, mana kita jumpa hmm, kita tak pernah jumpa dan tak pernah merasai kehebatan mereka kalau kita tak tahulah tuan-tuan ada yang zaman dulu digergaji kerana bela Islam gaji daripada kangkang naik ke atas zorak-zorak gaji sampai atas putui kepala dua dia kita mana ada tuan-tuan okay. kita takat mari dengar ceramah orang ganggu baling batu baling pasu bunga kan, lepas tu ada bertengkak sikit-sikit pilot toreh di kepala bau tu je lah. lebih tak ada <tid> tak ada lagi lah, tak tahu ke depan ni macam mana dan nah, pada depan ke depan ni, kita pun tak tahu dunia semakin, eh, politik yang ada hari ni semakin ganas, semakin jahat semakin rakus gila kuasa, upah 20 ringgit upah 30 ringgit, jadi kerja dah hmm. Ya. baik, kemudian Allah Ta'ala bertanya kepada Musa, Wahai anak lelaki Imran Jibril telah menjelaskan bahawa kitab Taurat yang dicatat olehnya daripada Luhul Mahfuz telah pun diberikan kepada kamu. Benarkah ya? Benarkah apa yang telah dikatakan oleh Jibril? Jawab Nabi Ali Nabi Musa alaihi salam ya, memang benar bahawa kitab Jib Taurat telah diserahkan kepadaku. Allah Taala memerintahkan Nabi Musa supaya naik ke atas mimbar dan membacakan isi kitab Taurat yang diterima oleh daripada Jibril. Apabila Nabi Musa naik ke atas mimbar, maka sekalian manusia yang berada di masyar duduk bertafakur, senyap sepi tanpa sebarang suara. Kemudian Nabi Musa membuka kitab Taurat yang setiap lembaran naskahnya masih segar, seolah-olah baru saja diterima. Golongan al-akhbar ataupun ulama Taurat yang ada bersama-sama di situ cengang-cengang apabila melihat naskah Taurat yang dibaca oleh Nabi Musa mereka hampir-hampir tidak mengenali kitab tersebut. Kitab Taurat yang dibaca oleh Musa semestinya berbeza dengan kitab Taurat yang pernah dibaca oleh para rahib itu. Kerana Taurat yang di tangan mereka adalah Taurat yang telah diubah suai menurut kemahuan dan hawa nafsu. Ha, itu dia. Ha, ini yang kata pok-pok ni terbongkak habis ni. Ha, kecurangan, kecurangan rahib. Ni benda ni tuan-tuan ni. Allah Ta'ala cerita dah. Nabi cerita dah benda yang akan berlaku. Benda ni tak berlaku lagi benda ni akan berlaku. Inilah kebenaran apa nama kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia boleh cerita benda yang yang akan berlaku. Kita hebat kita boleh cerita dulu, benda yang dulu dan meramalkan benda yang akan berlaku. Kan? Ha, tapi Islam tidak. Allah Taala ni dia cerita benda yang nu, tak tahu lagi bila nak berlaku. Kiamat mana dah siapa tahu? Kan okay. ada setengah orang ramah kiamat 21 Disember, tak kiamat juga. Kan. Okay. Ini pokok-pokok pelak mana tadi tuan-tuan? kata kata kiamat berlaku pada 21st of December. Ya. Okay. 21. Tak kiamat juga. Ada pula yang meramal dunia akan bergelap pada 3 hari, 21, 23, 24, 25. Tak gelap-gelap juga. Le extend pula tuan-tuan daripada 2012 pergi ke 2017. 2017 pula. <laughs> Lepas tu 2020 pula tuan-tuan. Wallahu alam. <laughs> ya, ha ni. Patut Allah kata ya Muhammad, Muhammad yasaluna ka Qul inna ma ilmuha inda rabbi. Katakanlah ya Muhammad, ilmu pengetahuan tentang kiamat itu ada pada aku, bukan pada kamu. Kan? Kalau duk berbincang buat kiamat persiapan kiamat tak buat. Tak lah bincang. Hanu hani lah. Buat filem lah itu ini dan sebagainya. Tapi persiapan nak menghadapi kiamat, dah buat ke? Belum, tak buat lagi. Ya. Yeah. Ha, jadi sebab itu hadirin hadirat yang dirahmati, Allah subhanahu wa ta'ala, ni kisah dia. Ya. Yeah. Kiamat ni pasti akan berlaku. Baik huk, baik keruk, berlaku bila Allah alam tanda ada tanda kecil alamatul surah alamatul kubra dah ada alamatul kubra tu belum lagi tapi dah nampak ni kan kejahatan macam-macam lah yang ada hari ni kan apabila amanah kepimpinan dijadikan peluang untuk mengaut keuntungan tu pun tanda juga berbuk nak jadi pemimpin jadi pemimpin rakus untung bukan juta bilion 26 juta 26 bilion tu tuan-tuan itu komisen itu untung Dengan okay. net bukan gross bukan jumlah keseluruhan kan ha, tu peluang kan okay. ha tu dia punya dia punya apa nama ni ah kaya bertambah kaya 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 bertambah oh banyak tak tengok kita tuan-tuan -teng baik jadi Allah Ta'ala akan perintahkan Nabi-Nabi ni dengan kitab-kitab surah-surah dia, naik atas mimbar di padang masyarakat, macam mana mimbar padang masyarakat kita tak boleh bayang apakah macam mimbar kita di Masjid khairiyah naik tinggi gitu kan, tak boleh bayang tapi dia akan naik mimbar masa tu dia baca, Nabi Musa baca, semua manusia dengar gitu. baik Sebagaimana Nabi Musa demikian juga dengan keadaan Nabi Daud yang dilanda gerun sehingga baginda terumbang ambing ibarat daun kering yang ditiup angin menggeletar tubuhnya sehingga kedua-dua lututnya Berlagak dengan kerana terlalu takut apabila dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ih, tentu bayangkan. Nabi-nabi pun lagu tu ya Allah, menggigil ibarat daun kering yang ditiup angin, goyang-goyang tu hayang. Kita lagu manalah tuan-tuan? Ya Allah, kita berimpun sekali nanti tu. Ish, dan kita ada fikir lah lagu tu tuan-tuan dan orang yang zalim atas dunia ni yang kianat atas dunia walaupun dia tak aku dia zalim ha, dia zalim atas dunia ni tu, tuan-tuan dia bangun pada masa nanti dia ada tanda ada muka dia pun keruh muka dia pun kehinaan kekeruhan zillat wujuhuhum qatarun wa wujuhum qatarun wa zillah muka dia pun bangun nanti dalam keadaan yang hina keruh pekat bahkan ada ayat yang lain Allah Taala kata apa ursiyat wujuhum kadzulami kadzulalim apa nama qit'am min al-lail muzlima ibarat aku ambil potongan-potongan gelap malam tadi ni aku buat macam dengan orang perempuan dia pakai emas tu tuan-tuan dia potong-potong macam emas putih tu buka emas macam dengan apa buka maskara, dia panggil emas apa tu putih macam dengan topeng tu Ha, kan? Ha, ambil emas tu, potong ke malam Dan tadi ni, tempek dibuka muka. tu. Bangkit nanti tu kena lah. Oh, ni celaka punya orang tau. Ni vale punya orang, jahat punya. Ni jenis kaki ambil duit, duit royalty orang ni. Ha, kena. Ada muka merah lah kot nanti. Are, are royalty Kelantan. Kalau tengah ni, dia hitam. Allah ma'alam lah. Tapi Allah tak kena. Ni jenis penyamun tarbus macam ni. Curi. Ambil duit rakyat kan untuk kedarah dia ayat ambil itu ini dan sebagainya kan macam gitu Allahu akbar tak boleh bayang tuan-tuan ni macam manalah keadaan nanti pada mahsyar macam mana kita tak leh nak dibaca duk baca ni lagi kerun macam manalah keadaan kita nak amalan tak tahu mana semayang Allah kan Baik. Setelah selesai Nabi Daud membaca kitab Zabur Kemudian Nabi Daud naik atas, atas mimbar Memperdengarkan Bacaan kitab Zabur dengan suaranya yang sangat merdu Sehingga memukau sekalian ahli masyar yang mendengarnya Setelah selesai Nabi Daud membaca kitab Zabur Kemudian Allah Ta'ala menyeru Nabi Isa AS Supaya mengadap kemudian malaikat Segera membawa Nabi Isa bin Maryam Dan letakkan di hadapan pintu Murthalil Nabi Isa disoal di hadapan Allah Di hadapan umatnya yang telah dihimpunkan di hadapannya wahai ya Isa apakah engkau mengajar umatmu supaya menganggapmu dan ibumu sebagai tuhan mendengar pertanyaan Allah taala yang sebegitu maka nabi Isa merendahkan diri dengan kata-kata yang mencela dan menghina diri sendiri setelah itu dia mengeluarkan ucapan tahmid dan tasbih kepada Allah Ta'ala memuji keaguan Allah yang maha Esa dan tiada sekutunya Nabi Isa pun berkata Ya Allah Ya Tuhan yang maha suci sesungguhnya aku tidak akan berkata melainkan apa yang sebenarnya kalau aku berkata tentang sesuatu ni saya kesemuanya dalam pengetahuanmu belaka kerana engkau maha mengetahui segala sesuatu yang tersembunyi itu Nabi Isa kita kita bahasa lagu tu dah tuan-tuan Nabi Isa dia kata kau ni bohong pun nothing tak ada guna juga sebab Allah Ta'ala tahu apa yang terbuku apa yang ada di hati dia Allah Ta'ala boleh mengetahui okay?